Pada 22 Mac, satu inisiatif untuk menghasilkan pelindung muka bagi petugas barisan hadapan telah dicetuskan bagi menangani wabak COVID-19 yang sedang melanda dunia ketika ini. Inisiatif ini diadakan bagi menampung kekurangan bekalan topeng muka ekoran permintaan yang memuncak berbanding pengeluaran yang berlaku secara global. Bagi menyahut seruan itu, pada 2 April 2020, sebuah pasukan sukarelawan UNITEN yang terdiri daripada pensyarah, juruteknik dan pelajar daripada Kolej Kejuruteraan Universiti Tenaga Nasional telah memulakan projek untuk membuat pelindung muka secara cetakan 3D. Untuk inisiatif sukarelawan Face Shield UNITEN ini, ia diilhamkan oleh Dekan Kolej Kejuruteraan itu Prof Izham sendiri dan dibantu oleh juga pengurusan Kolej Kejuruteraan, dan kemudian sekumpulan sukarelawan dikumpulkan dan kami bertugas mengikut harian, ikut jadual tertentu di mana kami juga mematuhi standard pelaksanaan pekerjaan harian di musim PKP ini, di mana satu hari hanya 5 orang saja bertugas. Jadi benda ni baru saja seminggu secara rasminya operasi, tapi alhamdulillah kita dah berjaya menghasilkan lebih daripada 100 unit, dan ini adalah satu perkara yang boleh diperbaiki lagi dan dipertingkatkan dari segi hasil pengeluarannya. Untuk satu produk ni kita ambil masa dalam 30 minit. Bila kita run ni, kita run sekali dua. Jadi dalam masa sejam atau kurang lah, 1 jam atau kurang, kita boleh siapkan untuk 2 produk sekali jalan. Paling banyak dalam 30, paling kurang-kurang pun 20 lah satu hari boleh dapat. Gantung pada keadaan lah. Keistimewaan produk yang kita hasil ni, dia lebih ringan daripada sebelum ni, daripada prototype yang sebelum ni. Dia lebih ringan, lebih selesa nak pakai, dan bila untuk production dia lebih masa tu lebih jimat dan material lebih kurang lah kita guna. Stay safe, kita jaga kita mesti menang. Stay safe, kita jaga kita mesti menang. Stay safe, kita jaga kita mesti menang.